5 anggota polis termasuk seorang pegawai berpangkat inspektor direman 4 hari sehingga semalam bagi membantu siasatan dalam kes pemerasan melibatkan wang tunai berjumlah RM150,000. Ketua Polis Selangor Dato' Husin Omar Khan berkata pihaknya menerima laporan daripada seorang lelaki tempatan pada Khamis lalu yang mendakwa beliau telah diperas ugut oleh seorang pegawai dan beberapa anggota polis. Tidak menemui apa-apa apa ni wang tunai lah daripada mereka di reman sampai semalam. Ya, sampai semalam. Mereka dibagi jamin polis dahulu sebab telah reman dua kali. Dalam satu serbuan yang dipercaya ada kegiatan scam. Jadi pihak polis juga sedang menyiasat pihak pengadu dan juga kumpulan dia yang kemungkinan terlibat dalam aktiviti skamer ni. Itu semua China nasional? Ya, warga negara China. Pengadu warga negara Malaysia. Husin berkata demikian bagi mengulas pendedahan di akaun Telegram edisi siasat yang mendakwa pegawai dan anggota polis di Ibu Pejabat Polis Daerah IPD Serdang melakukan pemerasan ke atas satu sindiket skamer.